Assalamualaikum and hi everyone. In this video, we're going to learn about deviations from the Mendelian inheritance. You can turn your bio notes to page 72. So in the previous video, or in subtopic 4.1, we learned about Mendel's law, right? Jadi, you guys have to know not everything is according to Mendel's law. And in reality, most of our genetics do not follow Mendel's law. Jadi kenapa lah kita belajar Mendel's law kan? Basically Mendel's law ni just a basic of genetic. That's all. Tapi in reality kebanyakan genetik kita tidak mengikut pun Mendel's law. Sebab itu dalam silibus kita, terutama untuk metrik, kita akan ada belajar lagi inheritance yang lain selain daripada Mendel. Deviation bermaksud yang tersasar kan? Tersasar. Jadi dalam video ini Miss tidak akan terangkan dengan lanjut. It is just a summary so that you know which one is which. Jadi kita start dengan codominant ya. Codominant artinya co kan? Co artinya kerjasama. Contoh cooperation. Okay, so kerjasama antara kamu orang lah. Jadi untuk codominant allele, you have to know kedua-dua allele ini menang. Jadi dia adalah win-win situation kind of thing. Okay, win-win situation kind of thing. Namun begitu, untuk incomplete dominant allele, nama pun incomplete kan? Jadi tiada yang menang, tiada yang kalah. Jadi bila tiada yang menang, tiada yang kalah, diorang akan share. Kita akan bagi lose situation. Kita tengok contoh Miss bagi contoh. Untuk Mendel's law, we have 3 genotype, right? A besar, A besar, A besar, A kecil, A kecil, A kecil. We know that the dominant allele yang akan menunjukkan phenotype-nya. Contoh A besar dan A besar. Kita ambil lagi warna yang sama lah, black. Tapi A besar dan A kecil, adakah dia akan menunjukkan warna putih? Jawapannya tidak, sebab dia akan menunjukkan yang dominant. Jadi in this case sebab ada A besar, dia still warna black. Namun begitu A kecil, tiada tiada A besar, so that's why dia akan jadi warna putih. Untuk Mendel, hukumnya adalah win-lose situation. So bila mana ada A besar, ada dominan, dialah menang. Ada dominan yang menang. Dia akan menunjukkan phenotype-nya yang kita boleh lihat. Namun jika tidak dominan, resesif yang akan tertonjol. Tapi kalau codominant, okay, dua-dua mau menang lah. Dua-dua mau menang. Tapi incomplete, dua-dua kalah. Kita akan tengok kejap lagi di bawah ni. Okay, cuba tengok sini. So we have for MN blood system, selain daripada ABO, kita juga ada MN blood system. Genotype-nya LM, phenotype pun M blood group. Kalau kita belajar dalam Mendel's law kan, kalau LM, LN. Kalau satu dominan, dia akan tunjukkan antara M atau N sahaja. Namun begitu, untuk codominant, dia dua-dua. MN. Okay, MN. Dua-dua nak mau kalah. M ni nak mau kalah, N nak mau kalah. Dua-dua mau menang. So, kita tonjolkan kedua-duanya. Okay, that's why the definition is, both allele are dominant, fully and equally expressed in heterozygote. Boleh? Ini codominant allele. Dan yang kedua adalah kita ada incomplete dominant. Incomplete dominant di mana dua-dua tidak menang. Dua-dua mengalah. Okay, let's say we look at here, the genotype. CR, wajib tulis macam ni. Kalau kamu tulis RR, like this RR, salah lah. Kena ada CR superscript, CR superscript. So CR, dominant red. CW, white. So CW, kita tak tahu siapa dominan, siapa recessive. Dua-dua mengalah. So dalam kes ini, bila dua-dua mengalah, warnanya adalah pink. Kenapa pink? Sebab bila kamu campur warna merah dan warna putih, jadilah warna pink. Tak percaya, pergi buat sirap Bandung. Kamu letak air sirap, kamu letak susu. Jadilah warna pink. So itu maksud incomplete dominant. Kita nak nampak pun warna merah. Okay, ni warna merah. Nak nampak pun warna putih. Dua-dua mengalah. So, bila dua-dua mengalah, kita akan ambil warna tengah. Dapat beza? So, lagi sekali Miss ulang. Codominant, dia akan menunjukkan dua-dua. Okay, contoh kalau codominant, kalau warna let's say. Kalau codominant,
Dua-dua warna akan ditonjolkan. Merah putih. Dia ada tompok dua-dua. Sebab dua-dua nak mau kalah. Tapi kalau incomplete dominant, dia akan ambil warna tengah. In this case adalah warna pink. Jadi nanti baca soalan betul-betul ya. So kita proceed nombor 3, multiple allele. Multiple allele ini di mana untuk satu gene tu kan, 3 or more allele yang mengawalnya. Selama ni kan kita belajar macam mana? Kita belajar ada huruf A besar, A kecil je. Bayangkan ada lagi satu huruf. Tapi kalau dalam English BM kita cuma ada 2 huruf kan, huruf besar, huruf kecil. Bayangkan huruf Jepun lah, misal ambillah contoh. Jepun ada 3 sistem. Satu hiragana, satu lagi katakana. Katakana ni untuk kata pinjaman, satu lagi kanji. Kanji adalah daripada pinjaman bahasa Cina. So hiragana, contoh kita ambil huruf K. K dia macam ni. Okay, kalau katakana macam ni juga, tanpa this. Okay, so dia ada 2 huruf kan. Tapi kalau kanji, sudah kanji Miss nak pandai. So kanji, I do not know. Okay, takut salah tulis. So kanji adalah pinjaman bahasa pinjaman daripada bahasa Cina. They have 3 letter. So bayangkan macam tu lah. Untuk multiple allele, dia menggunakan 3 huruf. So in this case kan, in this case kita ada 3 allele. Satu allele I, A. Satu lagi I, B. Satu lagi I, small I. Okay, nampak tu 3 huruf. So dalam satu gene itu, iaitu in this case gene untuk mengenal pasti darah kita, kita ada 3 allele. 3 allele, 3 huruf. Okay, jadi siapa yang darah A, boleh jadi dia IA ataupun IA small I. Tapi in this case tengok, B blood group pun sama, tapi untuk AB boleh jadi IA, IB. Kalau kamu perasan ini dua-dua nak mau menang pula. Dua-dua nak mau kalah kan? Dua-dua ditonjolkan. So ini juga contoh untuk kodominant. Sebab dua-dua nak mau kalah. So both are expressed. Oh, I have allele IA, I have allele IB. Siapa mau menang? Kalau ikut Mendel, salah satu sahaja kan kita tonjolkan. Tapi untuk case ini, dua-dua kita akan tonjolkannya. Dan dekat sini kita nampak recessive adalah O blood group. Boleh? Ini untuk multiple allele. Next. Secara ringkas ya, Miss mau ajar. Satu lagi adalah polygenes. Kalau tadi more than 3 allele, 3 or more alleles mengawal satu gene. In this case pula, 2 or more genes. Ini kita cerita pasal genes. Tadi kita cerita pasal jenis huruf kan? Like huruf besar, huruf kecil. Huruf besar, huruf kecil 2. Ataupun kalau untuk Jepun tadi, katakanlah hiragana dengan kanji. But in this case, kalau polygene, dia banyak gene yang mengawal skin color. Okay, so you have to know untuk skin color kita ada 170 gene. So it's not about just huruf A. Boleh jadi A sampai Z, mungkin AB, AC, AA, AB, AC. That's how many genes are required just to show our skin color. Okay, jadi kamu kena tahu beza. Ini nanti baca sendiri. Itu untuk polygene. Ingat saja, poly artinya banyak. Banyak apa? Banyak gene. Kalau multiple allele, multiple apa? Allele yang banyak. Okay. And then nombor 5 adalah sex-linked gene. Bila kita cerita pasal seks, ini merujuk kepada gender. Okay, jadi dia akan terletak di seks kromosom. Seks kromosom, kita lihat di sini. Manusia ada 46 kromosom. Okay. So 23, N equal to 23. 23 dari mama, 23 lagi dari bapa. So in this case, penyakit pula kan, genetik yang dibawa adalah pasangan ke-23. Okay, ini P23. Ini adalah seks kromosom kamu. Bulat, seks kromosom. XY untuk lelaki ataupun male. XX adalah female. Ini adalah sex-linked gene. Anything that has to do with our sex chromosome, iaitu pasangan kromosom yang ke-23. Next, kita ada linked gene. Okay, linked gene ini di mana 2 or more genes located near each other on the same chromosome. Yang ini nanti Miss buat
video barulah sebab ini Miss perlu explain lebih panjang. Alright, so before we end this video, kita ulang balik apa yang kita belajar tadi. Untuk deviation of Mendel's law ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. The first one is codominant allele, di mana allele-nya dua-dua nak mau kalah. So kita tonjolkan dua-dua. Contohnya adalah MN blood system. Okay, MN blood group. Kedua, kita juga ada incomplete dominant allele, di mana dua-dua mengalah. Tidak pun tertonjol warna merah ataupun warna putih. Jadi dia akan jadi warna tengah, iaitu warna pink. Ketiga, kita juga dah belajar mengenai multiple allele. Multiple allele adalah di mana untuk mengawal satu gene itu we have 3 or more allele just to control one gene. But then about polygene pula 2 or more genes to kawal trait itu. Contohnya adalah human skin color dengan height lah, ketinggian. Dan seterusnya kita ada sex linked gene, di mana pasangan yang ke-23, kromosom yang ke-23 menunjukkan lelaki atau perempuan. XX perempuan, XY lelaki. Link gene nanti Miss ajar on the next video. Okay, so I hope this help. Kalau nak faham, dengar balik. Okay, boleh guys. I'll see you on the next one. Take care and bye.